Selamat pagi, sir. Saya Bong Chishan daripada kumpulan Band 10 Plus 1. So, ahli kumpulan saya ialah Jambunfi, Isma, Nabila, Evan, Iviona, Li Wensing, Chong Huiteng, Oi Chiuji, Ong Yibing, dan Ivy G. Jiaming. Hari ini kita akan membentangkan tajuk kita yaitu Bahasa Jiwa Bangsa, Tanggung Jawab dan Kesukarelaan Generasi Muda untuk Mempertahankan Bahasa Ibunda Masing-masing. Selamat pagi kepada semua. Saya adalah pembentangan yang pertama. Okay, nama saya Evelyn Anak Chang. Matric number adalah 65919. Okay, hari ini saya akan membentangkan bahagian pengenalan. Pada zaman ini, bahasa sudah biasa dijadikan sebagai celucuk utama dalam melambangkan sesuatu bangsa dan negara. Bahasa jiwa bangsa bermaksud bahawa bahasa sebagai milik mutlak sesuatu bangsa yang menjadi identiti kebangsaan. Sesungguhnya, bahasa itu menunjukkan jati diri sesuatu bangsa. Bahasa melambangkan bagaimana sesuatu bangsa itu menggunakan bahasa sebagai alat komunikasi, perpaduan untuk saling memahami, dan bahasa itu digunakan sebagai bahasa ilmu sesuatu bangsa. Kekuatan bahasa itu juga menunjukkan kuatnya sesuatu bangsa. Selain itu, bahasa juga menunjukkan bangsa, dan bahasa jiwa bangsa merupakan ungkapan yang sering bermain di bibir masyarakat kita dalam menonjolkan sifat jiwa dan raga sesuatu bangsa. Maka molek ditelah elemen bahasa yang merupakan satu dasar yang telah mendokumentkan latar sosial, sejarah, peradaban dan ketamadunan bangsa tersebut. Itu saja daripada saya. Terima kasih. Seterusnya, terdapat 4 persoalan untuk kajian kita. Yang pertama ialah, apakah cabaran dalam memperlihara bahasa ibunda? Yang kedua ialah, bagaimanakah generasi muda dapat mempertahankan bahasa ibunda masing-masing? Yang ketiga ialah, mengapakah sangat penting untuk memperlihara bahasa ibunda masing-masing? Yang terakhir ialah, apakah yang akan berlaku sekiranya bahasa ibunda tidak diperlihara oleh generasi muda? Terima kasih kepada pembentang sebelumnya. Sebelum saya mulakan, saya ingin mengatakan, saya ingin mengucapkan Assalamualaikum kepada Sir Ali. Nama saya Farhatul Isma binti Suaidi, nombor matrik 67458. Saya akan membentangkan mengenai objektif kajian kami. Yang pertama ialah mengenal pasti tanggungjawab supaya bahasa ibunda masing-masing dapat dipertahankan. Di sini bermaksud ialah tanggungjawab generasi muda itu sendiri dalam mempertahankan bahasa ibunda mereka sendiri dan mempelajari bahasa ibunda masing-masing. Sebagai contoh, generasi muda seharusnya mempelajari bahasa ibunda mereka kepada ibu bapa ataupun orang yang lebih tua dan lebih mengetahui akan bahasa ibunda mereka dan maksud-maksud bahasa ibunda mereka. Kedua ialah memastikan peranan ibu bapa dalam mendidik anak-anak supaya bahasa ibunda dapat dikekalkan untuk generasi yang akan datang. Okey, kajian ini adalah untuk memastikan peranan ibu bapa itu sendiri supaya bahasa ibunda mereka dikekalkan dan diajar kepada anak-anak mereka, iaitu generasi muda yang ada sekarang lah. So, kerana tidak semua ibu bapa masih mengekalkan bahasa ibunda mereka sendiri, dan oleh kerana itulah
Anak-anak mereka juga turut serta untuk tidak mengekalkan bahasa ibunda mereka sendiri. Yang ketiga ialah kajian ini akan membuatkan generasi muda lebih mahir dalam penggunaan bahasa ibunda masing-masing. Yang keempat ialah untuk kegunaan berkomunikasi sesama bangsa maupun etnik. Di sini bermaksud kajian ini boleh menguatkan lagi kefahaman seseorang, iaitu generasi muda, dalam memahami bahasa ibunda mereka sendiri. Seterusnya, kita sambung kepada cabaran. Malaysia terdiri daripada masyarakat berbilang kaum dan bangsa. Sesuatu masalah dan cabaran yang lazim dihadapi oleh negara Malaysia ialah daripada perbezaan latar budaya, bahasa, kepercayaan dan lain-lain yang begitu ketara. Walau bagaimanapun, kita dapat menyedari bahawa kepentingan perpaduan dalam memastikan pembangunan negara, maka bahasa Melayu difikiran salah satu medium yang akan dapat mencapai perpaduan tersebut. Namun begitu, menurut Sarifah Darmia, sudah tentu terdapat isu, cabaran dan reaksi yang terpaksa dihadapi dan ditangani dalam usaha untuk melaksanakan pengembangan bahasa ibunda. Persaingan yang paling hebat dan mencabar kedudukan bahasa Melayu sebagai bahasa rasmi negara ini ialah pengajaran sains dan matematik dalam bahasa Inggeris. Daripada cabaran bahasa Melayu pada zaman modern, melalui peruntukan ini jelas bahawa bahasa kebangsaan akan disaingi hebat oleh bahasa Inggeris yang masih mendapat kedudukan yang tinggi. Ini disebabkan terdapat golongan yang tidak berkeyakinan terhadap kemampuan bahasa Melayu untuk menggantikan peranan bahasa Inggeris sehingga menimbulkan kesulitan dalam melaksanakan bahasa kebangsaan. Selain itu, bahasa ibunda daripada pelbagai kaum seperti Cina, India, Kazakh dan Iban telah mengalami cabaran kerana bahasa Melayu merupakan bahasa pengantara kepada perpaduan kaum untuk menelakkan perselisihan faham dan persengketa antara kaum di Malaysia. Namun sedemikian, bahasa ibunda akan mengalami kemerosotan dalam kalangan golongan muda. Seterusnya, terdapat beberapa kepentingan untuk mempertahankan bahasa ibunda masing-masing. Kepentingan untuk memelihara bahasa ibunda masing-masing adalah untuk memartabatkan jati diri bangsa diri. Menurut Gary Itam, jika kita tidak tahu bahasa ibunda sendiri, tandanya kita hanya tinggal pengakuan sahaja. Contohnya, kita mengaku berbangsa Bajau, tetapi bila diajak berbahasa Bajau, tiada sepatah kata pun yang kita faham, apatah lagi bercakap menggunakan bahasa tersebut. Selain itu, memelihara bahasa ibunda akan mendapati faedah dan manfaat dalam mengekalkan budaya bagi kaum masing-masing. Dengan ini, masyarakat di Malaysia akan dapat memahami dan mengetahui budaya lain. Bahasa dan budaya akan merapatkan masyarakat yang berbilang kaum dan agama. Sebagai contoh, kanak-kanak di sekolah telah mempersembahkan tarian kebudayaan masing-masing dan kecakapan mereka berkaitan dengan kita menggiran dalam bahasa ibunda. Dengan ini, perkara ini dapat ditinjaukan bahawa sebagai keadaan yang positif
dalam memartabatkan jati diri bangsa di samping menjaga kemurnian bahasa Melayu. Diteruskan kepada cara-cara untuk mempertahankan bahasa ibu bapa masing-masing. Generasi muda mempunyai tanggung jawab untuk mempertahankan bahasa ibu bapa masing-masing. Pada masa yang sama, ibu bapa juga mempunyai tanggung jawab untuk memastikan bahasa ibu bapa dapat dipertahankan. Menurut Ketua Menteri Datuk Seri Musa, berkata ibu bapa pula harus menyamai nilai jati diri kepada generasi muda khususnya menerusi penggunaan bahasa ibu bapa ketika berkomunikasi dengan mereka. Ibu bapa adalah orang yang mengukur masa yang paling panjang dengan anak mereka, maka ibu bapa mempunyai peluang terbaik untuk menyampaikan bahasa ibu bapa kepada anak-anak mereka. Selain itu, sekolah juga harus sentiasa mengajar tentang kepentingan mempertahankan bahasa ibu bapa masing-masing sejak muda. Jadi, generasi muda mempunyai pengetahuan tentang kepentingan mempertahankan bahasa ibu bapa sejak muda. Akhir sekali, ialah akibat jika kita tidak mempertahankan bahasa ibu bapa masing-masing. Jika kita tidak mempertahankan bahasa ibu bapa masing-masing, generasi muda yang akan datang tidak akan memperkenalkan jati diri masing-masing. Bahasa ibu bapa akan hilang perlahan-perlahannya. Selain itu, generasi muda juga akan susah untuk berkomunikasi dengan penatau masing-masing. Pada masa yang sama, hubungan merosot antara generasi muda dengan penatau, penatua juga akan berlaku. Juga, setengah keluarga telah menggunakan bahasa Inggeris untuk berkomunikasi dengan keluarganya dan bukannya bahasa ibu bapa. Ini menunjukkan bahwa mereka telah mengabaikan bahasa ibu bapa mereka dan ini akan menyebabkan bahasa ibu bapa mereka sukar diturunkan kepada generasi muda yang akan datang. Saya akan sambung dengan metodologi kajian. Menurut Hornby, metodologi merupakan satu set kaedah yang digunakan untuk menjalankan kajian ke atas subjek kajian yang tertentu. Oleh itu, bagian ini akan membincangkan tentang kaedah kajian yang digunakan untuk membuat analisis dan bagi menjawab persoalan-persoalan kajian yang telah dikemukakan awal. Bagi tajuk ini, kita telah menggunakan tiga kaedah iaitu kaedah soal selidik, kaedah penyelidikan, pustakaan dan kaedah tembual. Bagi kaedah yang pertama iaitu kaedah soal selidik, kaedah ini telah digunakan dalam tugasan ini kerana soal selidik merupakan senarai soalan yang dicetak dan diisi oleh orang lain. Dengan kaedah ini, kumpulan kita telah mendapat maklumat dan informasi yang tepat dan berkaitan dengan objektif kajian kita. Borang soal selidik telah diedarkan kepada 30 orang pelajar UNIMAS dan soal selidik ini berbentuk tertutup. Ia merujukkan kepada tujuan penyelidikan yang akan dijalankan. Kaedah kedua yang digunakan ialah kaedah penyelidikan perpustakaan. Kaedah penyelidikan perpustakaan digunakan untuk mengumpul maklumat, data dan membuat kajian dengan membuat analisis. Kajian ini dijalankan dengan mengunjungi perpustakaan University Malaysia Sarawak iaitu UNIMAS untuk mendapatkan maklumat yang tepat dan yang lebih banyak. Kumpulan kita telah merujuk kepada pelbagai bahan bacaan iaitu buku ilmiah, surat khabar, majalah dan buku rujukan untuk mencari tentang bahan-bahan yang berkaitan dengan topik ini. Yang kaedah ketiga ialah kaedah temu bual. Kaedah temu bual telah digunakan dalam kajian ini untuk mendapatkan maklumat yang relevan daripada responden. Melalui temu bual, data dan maklumat dapat diperoleh daripada pemerhatian dan dapat diperkukuh dan dilengkapkan. Oleh itu, kumpulan kita menjalankan temu bual yang tidak berstruktur, iaitu penerbual boleh membuat penjelasan daripada experience mereka. Kesimpulannya, masyarakat Malaysia memainkan peranan yang amat penting untuk memelihara dan mempertahankan bahasa ibu bapa masing-masing.
Hal ini dapat menjamin kebangkitan sesuatu kaum atau bangsa untuk mengekalkan identiti dan jati diri. Bahasa ibunda perlu dijamin dari semasa ke semasa supaya golongan generasi muda tidak melupakan bahasa ibunda masing-masing. Selain memelihara bahasa ibunda masing-masing, sebagai seorang rakyat Malaysia, kita perlulah menjamin bahasa Melayu sebagai bahasa perantaran untuk berkomunikasi dalam kalangan masyarakat berbilang kaum. Hal ini dapat menjadi perbedaan dalam kalangan rakyat Malaysia. Itu semua daripada kumpulan saya. Terima kasih.